samun yang dilakukan oleh suspek yang menyamar sebagai penjawat awam, yang terutamanya menyamar sebagai polis dan juga menyamar sebagai pegawai imigresen. Kita telah mengesan kes-kes ini banyak berlaku dalam tempoh 3 bulan kebelakangan ini. Dan daripada laporan-laporan yang kita kumpulkan, kita telah dapat mengenal pasti suspek dan seterusnya kita telah berjaya membuat tangkapan ke atas suspek-suspek yang dipercayai terlibat menjalankan kes-kes yang seperti ini. Dan untuk makluman ya, kes yang terakhir yang telah dilakukan oleh kumpulan ini yang mana kita berjaya membawa kepada tangkapan, iaitu pada 18 April yang lalu, jam berkurang 5.30 petang, mangsa sedang berjalan kaki berhampiran MRT Surian, Kota Damansara. Dan mereka ini telah didatangi oleh 3 lelaki yang dipercayai berbangsa Melayu bersama satu perempuan Melayu yang tidak dikenali menaiki sebuah kereta yang menggunakan pendaftaran WB1880. Okay. Dan mangsa ini telah ditahan dan mereka ini telah memperkenalkan diri sebagai polis dan terus menggari mangsa dan juga rakan mangsa pada ketika itu. Dan barang-barang mangsa telah dirampas dan mereka ini akhirnya telah ditinggalkan di Petronas Seri Gombak, Selangor. Okay. Dan ekoran daripada kejadian itu, ekoran pada maklumat yang telah kita kumpulkan dan juga maklumat yang disampaikan oleh orang awam yang mana telah berkongsi dengan kita pada hari yang sama, iaitu pada 18 April jam lebih kurang 8.45 malam, pasukan anggota polis dari bahagian siasatan khas di 9 JJRPK Selangor telah menangkap seorang lelaki Melayu di Pasar Raya Tesco Rawang, Selangor.